Saya tahu ini barang, you terpancing orang. Jadi bila you tak letak ini apa nama buah, orang boleh perikai. You tak ada, itu 5 kilo 30, you tak letak pun itu buah dukuh. Saya tahu ini barang, you terpancing orang. Jadi bila you terpancing orang, jadi bila you tak letak ini apa nama buah, orang boleh perikai. You tak ada, itu 5 kilo 30, you tak letak pun itu buah dukuh. Oh, pasal tanda harga tadi clear bang. Salahnya bukan dekat part tanda harga tu. Salah dia daripada segi saya close up kan dia pasal mengelurukan tadi tu. So daripada part saya, mau kepada pelanggan punya hal. Abang kena buat tu bagi clear. 5 kilo 30 tu jenis apa? Bertangkai ke apa ke? Mention kan? Tak apa bang. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat petang. Jumpa lagi dalam channel saya, jualan channel kita. Okey, tengok tadi. Sedikit sedutan daripada penguatkuasaan dari KPDN. HCP kot Negeri Melaka. Okay, memang terbaik. Kali ni diorang pergi ke satu kedai buah. Okay, itulah pasal sekarang memang banyak orang meletakkan tanda harga yang mengelirukan. Okay, macam abang tu kata lah. Okay, pancing orang. Okay, bila dah datang, okay, letak harga yang istimewa. Bila dah sampai, bila beritahu ni harga lain, harga lain, harga lain. Okay, bila orang nak, orang tak nak beli, jadi susah sikit lah kan. Mulalah sebab kadang-kadang itulah cara orang kata, boleh katakan cara nak mancing ataupun nak menipu lah. Cara nak menipu pelanggan. Okay, bila pelanggan sampai je, dia tengok harga lain. Okay, so diharapkan daripada kat luar sana, okay, tengok video ni dan orang kata janganlah cuba-cuba untuk memancing pelanggan dengan cara yang macam tu lah. Okay, letak harga yang betul-betul. Okay, kata RM5 sekilo tangkai, buah tangkai. RM5 sekilo yang biji, cakap biji. Okay, senang. Jadi clear kan. Kadang-kadang customer pun jadi pening. Okay, so jom tengok video penuh bersama-sama saya. So apa dan apa komen korang berkenaan dengan video ni. Jom, let's go layan. Ada Halo. Saya Ashraf daripada Kementerian Perdagangan. Okay, you jual buah apa? Ada tiga jenis buah lah. Dokong, rambutan, sama dengan duku. Ini offer 5 kilo 20. 5 kilo 20 apa? Okay. Dua harga saja. Okey. Satu ini sama harga. 5 kilo 20. Ya. Okey. Yang duku 5 kilo 30. Duku 5 kilo 30. Ya. 5 kilo 20 saya nak buat duku. Tak boleh. Boleh? Boleh bagi? Boleh. Berapa tak boleh bagi? Itu harga lain. Saya tak kira, saya mau itu buah duku juga. You offer kat sini 5 kilo 20. Saya tahu ini barang, you mau pancing orang. Jadi bila you tak letak ini apa nama buah, orang boleh perikai. You tak ada, itu 5 kilo 30, you tak letak pun itu buah duku. Sekarang ni ada dua harga, 5 kilo. Sudah keliru tau. Saya dulu sampai sekarang, sudah lama sini. Memang itu harga saja. Sini Melaka ramai pelancong datang. Orang luar bukan orang Melaka. Bila dia datang ini macam, dia tak puas hati punya. Dia kena tulis. Boleh ini lah. Rambutan sama dengan buah duku. Itu duku sana 5.30, letak sana duku, buah duku. Baru orang tahu. Ya. Jadi orang mau marah sama you pun orang tak boleh marah. Tentu saya cinta tak boleh lah. Besok saya perlu buat boleh lah. Pasal nyari saya tak tahu. Maka tak ada maka. Maka saya ada, saya tak tahu tulis. Maka saya ada, saya tak tahu tulis. Ambil, you orang mana? Saya Malaysia. Malaysia. Saya tak sekolah, saya memang saya tak tahu tulisan. You duit nampak, you duit. Boleh tak boleh kira? Boleh kira. Duit boleh kira. Eh, sampai cek saya tak baca. Tapi sudah miss lah. Saya tak tahu. Tak, mari saya ajar you tulis. Dokong. Duku. Buah B, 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 ni huruf B. Duku. Okey, kalau you beli, you keliru tak? Tak keliru dah kan? Tak keliru dah kan? Mari saya ajar you tulis. Betul, betul tak? Ya. Betul tak? Expired kan? Jual buah kan? Jual buah,
timbang lah paling penting. Dua lah, tanda harga dengan timbang. Timbang satu tu saya nampak okey, timbang yang sini tak okey. So, oh, pasal tanda harga tadi clear bang. Salahnya bukan dekat part tanda harga tu. Salah dia daripada segi saya closerkan dia pasal mengelurukan tadi tu. So daripada part saya, mohon kepada pelanggan punya hal. Abang kena buat tu bagi clear. 5 kilo 30 tu jenis apa? Bertangkai ke apa ke? Mention kan? Ha, tak apa bang, yang ni paling penting. Sebab ada barang yang tak ada tapi ada pamer eh. Yang ni bawa turun dulu lah, bahaya lah. Jangan bagi nampak daripada orang jauh dulu. Ha, pasal timbang ni masalah kedua. Timbang abang ni dah expired lah. Sekarang dah nak masuk bulan 10. Kita akan buat satu tindakan lah pasal timbang ni. Eh? Nak meniaga buah tak salah. Nak buat promosi pun tak salah. Yang salahnya tanda harga tu mengelirukan. Macam video tadi, tanda harga bukan main mesau tapi keliru. Okey, dapat sesuatu tak? Kalau dapat, jangan lupa follow kita orang KPDM Melaka. Okey, terima kasih.